Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Dalam video kali ini saya akan review sebuah keyboard yang korang boleh beli sekarang ni, yang bagi kita feel seakan-akan custom keyboard tanpa kena habiskan duit banyak sangat ataupun kena tunggulah 3 hingga 5 bulan baru nak dapat. Jadi kalau korang berminat, jangan pergi mana-mana dan jangan lupa subscribe dekat channel YouTube Mona Lisa kalau korang belum subscribe lagi. Jom! Jadi ini dia Cooler Master CK720, sebuah gaming keyboard yang menggunakan layout 65% yang entry level, tapi walaupun dia entry level, dia punya quality tu memang... So apa yang special sangat pasal keyboard ni sampai saya nobatkan dia entry level punya gaming keyboard yang terbaik korang boleh beli sekarang? Jom kita tengok. Mula-mula sekali CK720 ni guna layout 65%. So size dia ni pun lebih compact dari 10 keyless punya keyboard, tapi still dia ada dedicated arrow keys. Lepas tu dekat bahagian atas kanan dia ni pula ada satu tombol yang kita boleh customize, dan keyboard ni juga ada per key RGB punya lighting, dan kita boleh customize semua benda ni dekat software Master Plus. Dan kalau korang tak suka dengan yang warna hitam ni, jangan risau sebab CK720 ni ada dua color option. Dia datang dengan combination warna hitam grey macam yang saya dapat, dan juga warna combination putih dan silver. Dari segi design memang saya sukalah, dia nampak simple, clean, tak over sangat. Even font yang diorang guna dekat keycaps ni pun nice dan simple lah, dia nampak minimalistic macam tu. Untuk ergonomik pun nice juga since dia ada angle adjuster dekat bahagian bawah ni. So kita boleh set 3 angle, sama ada flat ataupun angle yang rendah sikit ataupun yang paling tinggi. Cooler Master juga sediakan satu kabel Type A to Type C yang agak panjang dekat dalam dia punya kotak ni, so korang tak payah risaulah pasal dia punya kabel. Cuma contoh korang nak guna custom kabel yang korang dah sedia ada, ataupun tak kisahlah mana-mana kabel Type C yang korang lagi prefer dari kabel yang diorang bagi ni, sebab kabel yang Cooler Master sediakan ni just basic kabel kan. Mungkin korang nak guna kabel yang fancy ke, yang braided ke, yang paracord ke, korang boleh gunalah, tak ada masalah. Cooler Master CK720 ni juga datang dengan PCB yang hot swappable. So ni bermaksud yang korang boleh tukar dia punya switch tanpa kena disolder satu-satu, just cabut macam tu je, guna included pula yang diorang bagi dekat dalam kotak. Cakap pasal switch yang diorang guna dekat CK720 ni ialah Killbox V2, dan Cooler Master juga sediakan 8 extra switch Cherry MX Greens. Dan untuk keyboard yang diorang hantar dekat saya untuk review ni, dia guna switch warna merah, which is yang linear punya lah. Dia guna Killbox V2 yang red switch. Jadi dia ada red, dia ada blue, dia ada white, dia ada yellow. Apa lagi? Ada banyak lagi lah, korang boleh google sendiri, sebab Kill ni sendiri satu manufacturer untuk switch yang agak popular dalam custom keyboard punya community. That's why saya surprise juga diorang decide untuk guna switch ni dekat keyboard yang boleh kata entry level. Dan saya ni memang seorang yang prefer switch keyboard yang linear lah. Saya tak suka sangat yang clicky, paling tak pun yang tactile macam brown switch macam tu. So untuk yang warna merah ni memang saya suka. Tapi okay, walaupun yelah yang merah ni kan dia memang linear kan, dia memang smooth, straight atas bawah. Tapi untuk Killbox V2 ni yang ada dekat Cooler Master CK720, dia datang pre-loop, factory pre-loop. Jadi memang dia sangat-sangat smooth, dia tak rasa kering. Okay, sebab selalu kalau keyboard yang kita beli dekat mana-mana brand lah kan, yang lagi-lagi harga lebih kurang macam ni, switch dia memang kering, dia rasa rattly, spring dekat dalam dia semua tu bila kita tekan kuat dia ada ringing sikit. Yang ni tak ada, and dia punya feel bila kita tekan tu memang licin je, memang smooth sangat-sangat. So basically ni satu benda yang bagus, ni berita baik, maknanya kita tak perlu nak cabut semua switch tu, lepas tu nak kena buka satu-satu manually, letak loop kan dekat dia punya switch, pasang balik, test semua. Korang tak payah nak go through semua step yang annoying dan memenatkan tu. Basically korang beli, korang dah dapat ialah keyboard yang full, switch dia dah preloop, dan memang saya hargai sangat-sangat diorang buat macam ni. Dan untuk yang extra key, yang Cherry MX Green, yang warna hijau ni yang diorang bagi, so dia jenis tactile punya switch, dan yang ni dia tak preloop, kita boleh rasa bila tekan tu dia agak kasar. Dan untuk yang hijau ni, yang extra punya switch dia bagi bukanlah untuk kita nak letak dekat satu keyboard ke, untuk nak buat tester ke apa, tak. Dia bagi kita pilihan untuk nak letak dekat modifier. Contohlah saya nak letak dekat arrow keys ataupun dekat delete, page up, page down, dekat enter ke, control ke, contoh macam tu lah. Jadi kita boleh guna yang diorang bagi extra ni, sebab setengah orang dia suka guna keyboard yang linear, yang macam
yang saya guna ni, tapi at the same time dia nak modifier tu clicky ada juga. So it's a nice touch lah, diorang bagi extra switch yang clicky ni. Walaupun tak loop, tapi terima kasih. Ni baru sikit kita cakap pasal keyboard ni. Ada banyak lagi benda menarik yang kita akan tengok kejap lagi, dan salah satu benda menarik yang ada dekat CK720 yang boleh kata korang tak boleh nak jumpa lah dekat mana-mana keyboard yang price point sama dengan dia, which is dia ada pre-loop stabilizers. Ya, korang dengar dengan betul. Semua stabilizer yang ada dekat Cooler Master CK720 ni semua dah loop. Saya tak pasti diorang guna loop brand Cryotox ke, Tribosis ke, ataupun loop diorang sendiri. But so far memang saya tak ada nak complain untuk dia punya stabilizer ni. Memang konsisten lah dari segi feel bila kita tekan dia, dan juga dia punya sound tu. Dia tak ada dekat situ bunyi lain, dekat sini bunyi lain, tak. Dia konsisten, sama rata. Dan jangan risau, saya akan sediakan sound test dekat hujung segmen ni nanti, ataupun korang boleh klik timestamp dekat bawah untuk skip je terus. Next, untuk top plate yang ada dekat CK720 ni, yang metal ni, actually kita boleh buka tau, dan cara nak buka dia boleh kata macam gimmicky sikit kalau nak compare dengan keyboard lain. Tapi jangan risau, saya akan tunjuk macam mana nak buka dia. Mula-mula sekali sebelum korang cabut dia punya top plate ataupun dia punya face plate ni, ada beberapa keycaps yang korang kena cabut macam saya buat sekarang ni. Basically keycaps yang sebelah kanan sekali, macam yang delete, page up, page down, arrow keys. Lepas tu yang bahagian kanan dia ada face plate ni kan. Basically sebiji macam yang saya buat ni, korang kena cabut dulu dia punya keycaps. Lepas tu cabut sekali dia punya volume knob ni. Untuk tombol dia mungkin susah sikit nak cabut, dia ketat sikit, tapi boleh je buat guna tangan, cuma kena paksa sikit. Lepas tu kalau korang tengok belah kiri dia, sekejap saya zoom sikit. Ok, belah kiri ni dia ada satu macam tab. Ok, mungkin korang tak nampak sangat. Basically dekat tab ni kita kena guna kuku dan buka dia macam tu. And then nanti korang akan nampak ada satu metal piece. Ok, kita kena tarik dia. Lepas tarik tu, korang just slide dia punya face plate ataupun top plate dia ni ke kiri, and then boleh cabut macam tu je. So sangat-sangat simple. Dan kalau korang perasan, korang nampak tak ada material warna purple dekat dalam keyboard ni? Tu actually silicon damper yang diorang dah sediakan dekat dalam CK720. Actually ada dua, satu dekat bawah PCB dan satu lagi dekat bahagian atas PCB. Dan saya harap nanti Cooler Master akan keluarkanlah lagi banyak design top plate yang berbeza untuk kita nak combokan dengan keyboard kita, since yelah diorang dah penat-penat buat mekanisme yang pelik macam ni untuk nak buka dia punya top plate tanpa kena guna tool. Dia macam a smart idea, tapi kalau diorang tak teruskan dan continue buat customizable face plate yang kita boleh, yelah kita boleh tukar-tukar kan, dan macam tak ada point lah diorang buat macam ni. So saya sangat-sangat berharap diorang akan keluarkan banyak lagi top plate yang color berlainan ke, material yang berlainan ke. Yang tu saya tak sabar nak tengok. Dan macam saya janjikan, ni sound test untuk Cooler Master CK720. Make sure korang pakai headphone ataupun earphone masa korang dengar sound test ni. Secara keseluruhan memang build quality untuk keyboard ni solid dan padat, dan walaupun dekat bahagian belakang ataupun casing dia ni guna material plastik, dia still rasa
agak berat lah. Dia tak rasa macam murah, tak rasa macam mainan macam tu. Lepas tu combine pula dengan sound dan feel yang kita dapat masa kita tengah typing kan, disebabkan switch dia yang dah preloop, stabilizer dah preloop. Lepas tu dia juga ada silicon damper dekat dalam body dia kan, ada 2 layer. So memang kita akan dapat experience yang sangat premium dan sangat enjoyable. And sejujurnya memang saya susah nak percaya yang harga untuk keyboard ni cuma RM299. Yes, korang boleh dapatkan Cooler Master CK720 ni dengan harga serendah RM299. Memang gila sebab saya dah try custom keyboard yang harga 3 kali, 4 kali ganda lagi mahal dari CK720 ni, dan surprisingly feel dia tu tak jauh beza. Okay, boleh kata almost identical, which is bagi saya agak impressive lah benda tu kan. Untuk sebuah produk yang entry level harga RM299, tapi offer kita feel dan experience guna tu seakan-akan guna keyboard yang jauh lagi mahal. Dan dia ada bagi jajan-jajan pula, macam switch dah preloop, stabilizer dah preloop, ada silicon damper lagi dekat dalam. Macam apa lagi yang korang nak dengan keyboard harga macam ni kan. So good job dekat Cooler Master. Korang dah berjaya deliver satu produk yang sangat-sangat mampu milik, tapi kualiti tu memang tak cikai lah. Kualiti memang still up to par. Jadi tahniah, tu je saya boleh cakap. Saya memang suka keyboard ni dan saya yakin korang juga akan suka selagi korang sanggup lah guna 65% punya layout ni kan. Kalau korang memang tengah cari 65%, saya sangat-sangat recommend. Okay, saya highly recommend. Jadi itu saja untuk video kali ni. Kalau korang rasa video ni membantu, korang suka video ni, apa kata korang tekan like dan subscribe dekat channel YouTube Mona Lisa kalau korang belum subscribe lagi. Jadi itu saja dari saya, Adli, di channel YouTube Mona Lisa. Biar dah boh. Jumpa lagi.